Kemarin pelanggan saya daripada Sarawak, dia kata anak murid dia 3 orang dah mati kerana penyakit anjing gila tu. Lepas tu dia kata dia nak post hari, dia nak bank in hari ni lah. Pasal denggi tadi. Siapa yang kena? Menantu. Macam mana keadaan dia lepas dia makan? Makan 2 hari je. 2 hari. Betul. Alhamdulillah betul 2 hari. Darah dia turun sampai 133. Makan tak ada, dia makan madu ni selera pada. Alhamdulillah betul lah. Orang dulu pun 2 hari, 3 hari lega terus. Lepas dia 2 hari, dia naik 500. Dia terlebih lah. Ya, Alhamdulillah. Jadi saya yakin kalau masalah anjing gila ni pun sama juga. Tu kata hebatnya Quran ni, mukjizat Quran ni hebat, hebat doa tu hebat. Kesian, tak apa kita hormati semua. Kesian dengan orang saintis-saintis, doktor-doktor pakar duk cari penawar ni. Kita dah ada dah ni. Dah jumpa dah. Pasal ramai macam tu kalau denggi 2 hari 3 hari. Lepas pada tu selepas dia sihat, dia tak akan sakit sendi lagi dah. Memang. Kalau orang yang pergi hospital bubuh ayak tu, dia akan sakit sendi sebulan 2 bulan. Lepas tu okey, memang okey. Betul lah. Okey. Jadi betul. Selera Dia memang dia selera tak ada sebelum tu. Jadi saya dah ni kan. Balik dari sini, besok tu saya terus pergi, saya cuti. Saya pergi di hospital. Allah, denggi. Bawa pila madu. Kebetulan saya pergi tu dia demam dah korang. Jadi lepas tu dia boleh keluar. 2 hari bagi dia minum tu. 2 hari pula doktor suruh check kan. Hari ketiga tu dia pergi. Pelet dalam darah dia naik 500. Naik 500. Sebab biasanya kalau kena denggi ni 10 ke 15 drip ayak tu dimasukkan. Sebab dia sebenarnya depa tak ada penawar sebenarnya. Depa harap bubuh ayak nak bagi halau benda tu ya. Denggi memang tak ada ubat pun. Tapi kita ada jumpa dah no. Alhamdulillah, syukur sangat. Okey, lepas tu yang tu kan. Bagi kat mak dia. Mak dia. Ya. Ingat dia resi. Tapi mula-mula tu dia minum tu, dia rasa sakit lah belah ni. Nak servis tu? Dia sakit. Dia sakit habis sendi. Memang. Makan. Kata kat ustaz ada sakit belah pinggang apa semua. Lepas tu balik dia ada poin-poin dia, bukan semua. Ya. Dia repair satu-satu, hebat sungguh. Jadi kita syukur sangatlah. Hati senang. Kita selera tak. Betul. Kalau badan nak makan. Hati senang. Sebenarnya makan madu tu dah kenyang dah sebenarnya. Kalau takkan nasi pun kita boleh duduk. Tapi selera. Itulah syukur sangat. Selera lebih. Badan pun dah